Dekat mana ni? Kenapa saya terkurung kat dalam ni? Hello? Hello? Tolong keluarkan saya boleh tak? Saya ada kelas ni kejap lagi. Tolong ya. Saya akan menolong kamu, abrakadabra. Rasanya dapat keluar daripada bola kaca itu tadi. Baiklah. Hai murid-murid. Ha, apa khabar? Jadi hari ini kamu akan belajar bersama-sama dengan Cikgu Zura Zahrin. Hari ini cikgu akan fokus kepada aspek tata bahasa dalam bahasa Melayu, iaitu kata ganda. Baiklah. Jadi cikgu harap murid-murid bersedia dengan pen, kertas dan buku catatan untuk mencatat nota yang akan cikgu kongsikan dengan awak semua pada hari ini. Jadi kalau dah bersedia untuk belajar, jom kita masuk kelas. Baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan dengan pelajaran kita pada hari ini, mari kita lihat apakah standard pembelajaran yang perlu kita kuasai pada hari ini. Standard pembelajaran yang perlu kita kuasai pada hari ini ialah 5.2.2, iaitu memahami dan menggunakan pelbagai jenis kata ganda dalam pelbagai situasi dengan betul. Baiklah murid-murid. Mari kita lihat apa itu kata ganda. Kata ganda merupakan perkataan yang mengalami perubahan dari segi pengulangan, sama ada secara menyeluruh ataupun secara penuh ataupun sebahagian perkataan sahaja. Kata ganda biasanya menunjukkan bilangan yang banyak, kecuali kata ganda semu. Baiklah, kalau awak semua sudah bersedia, mari kita lihat jenis-jenis kata ganda. Kata ganda terbahagi kepada 5, iaitu kata ganda penuh atau seluruh, kata ganda separa, kata ganda berima, kata ganda berimbuhan dan kata ganda semu. Setiap kata ganda mesti dieja dengan menggunakan tanda sempang, kecuali kata ganda separa. Baiklah, mari kita lihat jenis kata ganda yang pertama, kata ganda penuh. Kata ganda seluruh ataupun kata ganda penuh merupakan kata yang kata dasarnya digandakan seluruhnya. Contoh, mata-mata. Kata dasarnya mata dan diganda sepenuhnya menjadi mata-mata. Contoh yang lain, benar-benar, bulat-bulat, guru-guru. Jadi, mari kita lihat bagaimanakah penggunaan kata ganda penuh ini dalam ayat. Contoh yang cikgu berikan di sini, yang pertama, mata-mata itu sedang mengawal persimpangan jalan. Contoh yang kedua pula, ular sawah itu menelan bulat-bulat seekor anak kambing. Wih, seramnya cikgu. Baiklah, itu adalah contoh penggunaan kata ganda penuh. Mari kita lihat pula contoh-contoh kata ganda separa. Kata ganda separa mengalami pengulangan suku kata pertama pada kata asalnya. Contoh, bola-bola menjadi bebola. Kuda-kuda menjadi kekuda. Layang-layang menjadi lelayang. Laki-laki menjadi lelaki. Daun-daun menjadi dedaun. Dan yang terakhir, kabu-kabu menjadi kekabu. Contoh kata ganda separa yang digunakan dalam ayat seperti contoh di sebelah, bantalnya diisi dengan kekabu. Yang kedua, adik suka makan berbola ayam. Nyam nyam nyam. Awak suka tak makan bubur ayam? Cikgu suka. Baiklah, kita tengok contoh kata ganda yang ketiga pula, iaitu kata ganda semu. Kata ganda semu membawa makna yang tertentu dan tidak membawa makna banyak seperti kata ganda yang lain. Contohnya, api-api, anai-anai, iras-iras, epok-epok, gaduh-gaduh, jentik-jentik, labi-labi, kura-kura, oleh-oleh dan sebagainya. Bagaimana kita menggunakan kata ganda semu ini dalam ayat? Tengok contoh yang cikgu berikan. Yang pertama, agar-agar yang dijual di kedai Mak Limah sungguh sedap rasanya. Yang kedua, wajahnya iras-iras wajah ibunya.
perkataan kata ganda semu ini dalam ayat tadi tidak menggambarkan bilangan yang banyak. Baiklah, kita tengok pula contoh seterusnya, iaitu kata ganda berimbuhan. Kata ganda berimbuhan ini terdiri daripada kata dasar yang diulang dengan menggunakan awalan men. Apa tu awalan men dengan N huruf besar? Awalan me, men, mem, meng, menge, memper. Contohnya, bantu membantu, karang mengarang, kejar mengejar, tari menari, tawar menawar dan sebagainya. Contoh penggunaan kata ganda berimbuhan ini dalam ayat, penduduk desa itu hidup bantu-membantu. Yang kedua, dia membeli barang itu tanpa tawar-menawar lagi. Dan yang ketiga, pertandingan masak-memasak itu diadili oleh tukang masak yang berpengalaman. Jadi itu contoh-contoh penggunaan kata ganda berimbuhan dalam ayat. Baiklah, kata ganda yang kelima ataupun yang terakhir ialah kata ganda berima, iaitu perkataan yang ditambah mengalami perubahan bunyi. Contohnya, huru hara, kering kontang, kuih muih, munda mandi, gunung ganang, pindah randah, bukit bukau dan sebagainya. Contoh penggunaan perkataan kata ganda berima ini dalam ayat, yang pertama, cikgu berikan contoh, pemandangan gunung ganang sungguh indah sekali. Yang kedua, kuih muih yang dibuat oleh Puan Aini sungguh enak. Dan yang ketiga, rakyat akan hidup dalam huru-hara sekiranya berlaku peperangan. Itulah contoh-contoh penggunaan kata ganda berima dalam ayat. Baiklah, mari kita lihat kesilapan-kesilapan yang biasanya murid tulis ataupun murid guna dalam penggunaan kata ganda ini. Kita tengok contoh yang pertama, dua orang budak-budak. Dua orang telah menggambarkan bilangan yang banyak, maksudnya lebih daripada satu orang. Budak-budak juga menunjukkan bilangan yang banyak. Jadi sepatutnya kamu perlu tulis hanya dua orang budak. Contoh yang kedua, beberapa buah kedai-kedai. Beberapa juga telah menunjukkan bilangan yang banyak. Kedai-kedai juga menunjukkan bilangan yang banyak. Salah, jangan buat lagi lepas ni. Sepatutnya beberapa buah kedai. Ataupun yang contoh yang ketiga di sini, semua negeri-negeri. Semua dah menunjukkan bilangan yang banyak. Jadi tidak perlu diulang lagi perkataan negeri itu. Yang betulnya semua negeri. Baik, kita tengok lagi contoh-contoh kesilapan penggunaan kata ganda yang lain. Contoh, budak-budak itu nakal-nakal belaka. Budak-budak menunjukkan bilangan banyak. Nakal-nakal juga menunjukkan sifat ataupun sikap yang banyak, yang berulang. Jadi tidak perlu menggunakan kata ganda dua kali. Sepatutnya budak itu nakal-nakal belaka. Yang kedua, pelajar itu rajin-rajin belaka. Salah. Sepatutnya pelajar itu rajin-rajin belaka. Ataupun pelajar-pelajar itu rajin belaka. Yang contoh ketiga, jalan-jalan di ibu kota lebar-lebar belaka. Betul ke salah? Salah. Sepatutnya jalan di ibu kota lebar-lebar belaka. Atau jalan-jalan di ibu kota lebar belaka. Jadi setelah kamu tahu ataupun kenal pasti kesilapan penggunaan kata ganda, cikgu harap lepas ni kamu jangan silap lagi. Baiklah murid-murid, nampaknya setakat ini dahulu perkongsian cikgu tentang kata ganda. Jadi cikgu harap video cikgu ini dapat membantu kamu untuk memahami jenis-jenis dan fungsi kata ganda mengikut konteks dengan betul. Jadi sebelum cikgu mengakhiri video cikgu, jangan lupa pergi ke bahagian description untuk mendapatkan latihan. Jadi sekian dulu daripada cikgu Zura Zarin. Bye!